Practice day. Highlight. Hello, good morning guys from Okalunga. Baba, hi Vandin. Hi, hi, hello, hi. Hello guys, Vandin. Hello guys. How are you all? Guys, also my task are mad this time. So for the guys, one. Ada timun apa dah? Anak sih. Ini kamera ya. Ini lah kamera milih. Kau semilih. Ini sama mana? Ini. Ella jumpa sini. Ini kamera. Ini kembali guru apa lagi? Ella. Kau cari anak sama ni baru ni ya kau cari. Tuh sama lagi. Nampu di budaya gue kani musim budaya kani. Ini sih. Ini sih. Nah, ini macam lawan sih macam lagi. Ini kembali. Nah, saya nampak sebenarnya kau sih gol kau kaki. Kau mana dia tan ni, okey apa? Tan dia ini sih sih. Jadi mesti boleh sih sih. Ni, ni. Tapi kalau kasar, ulah pura dah nampak kasar ke? Di mana mereka le? Mimi lar kasar. Ya kau ini. Mana kau dia kasar ramai dah. Tahu le kasar macam apa? Kasar macam apa? Mesti mesti bantu mesti bantu. Mesti. Teh dia ini. เอ๊ะจะก็อีกจะก็อีกเอ๊ะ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 จ
كاسية تطيق على بني تيو نلاني حقا بني نجي كاسية تطيق على تيجي قشري دوكي ديكا بني تيو اوكي قطيا طوالي تعبت بكاتي بني دوكي نوا تيو مزعني لو تيو مزعني لو تيو مزعني لو تيو مزعني لو تيو مزعني لكن هناك شيء يمكن ان يكون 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 هناك شيء يمكن ان This song dedicated to all the lovers circle lagi hai ta hamro bhai le gaudai hununcha guitarist ma Robin Rana Magar vocalist ma ko naam bhanat bhai Aro Magar side vocalist ma Pakku Magar videograph ma shooting moktan Oh,
This song dedicated to all the mothers. Sahara
تالي تقول لي واو guys بابل هاي كادا ملي هيرارجه كابو جو